kesesakan lalu lintas di Kuala Lumpur, terutamanya di kawasan segitiga emas semakin hari semakin runcing. Setiap hari dianggarkan sebanyak 1.5 juta kenderaan memasuki bandaraya terbesar di Malaysia menyebabkan perjalanan menjadi perlahan. Seterusnya meningkatkan pencemaran udara serta memberi impak negatif kepada kualiti hidup masyarakat justeru wujud cadangan untuk melaksanakan caj kesesakan sebagai salah satu usaha mengatasi masalah ini. Okey, faktor lain saya rasa first pencemaran udara and juga boleh uh, kurangkan kesesakan lalu lintas and kemalangan. Ramai bila kita tengok bila ke uh, time yang pukul 5 ke 7 tu, bila banyak sangat kereta, uh, kadang kemalangan juga berlaku sebab semua nak balik cepat. So saya rasa bila dengan adanya um, charge daripada government ini, kita akan dapat kurangkan kemalangan. saya rasa uh, tak semua orang boleh bayar charge tu sebab orang bekerja pun dia nak untuk untung diri sendiri. So masa setiap kali dia masuk kan di kereta dia nak bayar tak cukup lah duit untuk dia nak bayar bulanan dia punya tu. So saya rasa tak, uh, tak betul lah. Tujuan utama charge ini adalah untuk mengurangkan kesesakan dan menggalakkan penggunaan pengangkutan awam. Persoalannya. Adakah sistem pengangkutan awam di negara kita sudah cukup cekap untuk menyokong perubahan ini? Public transport, satu lebih murah, nombor dua lebih cepat. Kalau masuk tengah KL, saya memang 100% pakai, rather, kalau boleh memang saya pakai public transport lah. Sebab sini dah lah jalan jam, parking pun tahu apa-apa lagi. Dan mahal lagi lah. Walaupun ada yang mengatakan pelaksanaan caj ini berkesan kerana dapat mengurangkan jumlah kenderaan di kawasan sesak, namun ada juga pihak yang tidak bersetuju kerana akan membebankan lagi kos hidup rakyat. Saya rasa insyaAllah berkesan lah. Sebab bila kurang orang, dia kurang lah. Orang yang drive masuk KL, unnecessarily. Really. Orang yang terpaksa masuk tu setiap akan masuk. Tapi saya rasa kalau orang yang kerja KL, ramai yang boleh... Uh, guna public transport kurang berkesan sebab akan ramai orang lagi yang akan guna jalan yang tak di charge tu dia tak efisien dan uh, orang kata like, lagi ramailah lagi akan sesak jalan yang uh, normal untuk pelaksanaan tu bagi saya tak perlu kot uh, sebab dia untuk setengah orang akan jadi macam uh, akan mempertikaikan juga sebab dia akan tambahkan kos sehari hidup kita juga kesimpulannya Pelaksanaan caj ini perlu dikaji secara teliti agar tidak menimbulkan kesan negatif kepada masyarakat. saya dah dengar uh, beberapa jawapan ataupun segelintir Team wakili Green Malaysia berkenaan. Ada yang setuju, ada yang tidak setuju uh, tapi apapun ia sedang masih lagi dikaji berkenaan dengan pelaksanaan caj kesesakan di Kuala Lumpur. Hmm dan saya percaya banyak koordinasi yang perlu dititik beratkan hmm. sebelum pelaksanaan uh, pelaksanaan ini boleh dilakukan dengan uh, kata lancar. Hmm. Dan kita akan terus membincangkan uh, tentang topik ini bersama dengan Encik Wan Agil Wan Hassan, uh, pengasas My Mobility Vision. Assalamualaikum. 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 Ramadan. Hmm. Yeah. Tadi uh, pastinya dengar tadi kan Adik kata, oh setuju, bagus kan Sekurang-kurangnya uh, kita dapat mengurangkan kesesakan Dan menggalakkan lebih ramai lagi Menggunakan kemudahan uh, pengangkutan awam Tuh. Adik kata, tak uh, Lagi meningkat kos nanti. macam mana uh, Itu antara pendapat-pendapat lah uh, Terpulang kepada individu terbabit Tapi bagaimana kita nak tahu um, Idea ini dicetuskan Uh, pastinya akan memberi dia ada baik dan ada buruk. Tapi hmm. adakah ini legit untuk dilakukan di Kuala Lumpur sendiri? Um, Okey, terima kasih uh, kerana menjemput um, saya pada hari ini. Um, pertama sekali kita kena memahami bahawa dalam konteks pengangkutan awam darat dan juga pengangkutan awam bandar, uh, kita akan sampai satu masa yang mana sistem pengangkutan bandar itu sendiri hmm. akan sampai ke tahap yang sesak Dan kita dapat lihat hari ini di mana Kuala Lumpur terutamanya uh, yang dihuni lebih kurang dalam 8 juta penduduk yang ini bukan dihuni duduk saja yang datang kerja dan sebagainya 8 juta penduduk dan kapasiti jalan yang dibina di Kuala Lumpur ini tidak mencukupi untuk menampung uh, kenderaan yang masuk setiap hari sebab kita pun faham Kuala Lumpur bukan dimasuki hanya oleh orang-orang yang duduk di Kuala Lumpur tapi dimasuki juga oleh orang-orang yang duduk di dalam Lembah kelang di Subang Jaya, Petaling Jaya, Shah Alam, Bangi, Kajang dan sebagainya termasuk yang duduk di, di Nilai dan Seremban dan Ipoh jadi bila semua orang concentrate masuk dalam Kuala Lumpur, uh, bandar akan jadi congested uh, lah, akan mm -hmm. sesak. Bila bandar jadi sesak, the entire bandar akan kehilangan produktiviti. Dan kita tahu banyak kajian-kajian yang dibuat. Kuala Lumpur kehilangan lebih kurang 20 bilion setahun. Mm. Itu lebih kurang dalam 54 juta sehari. Mm -hmm. Dari segi productivity loss. Mm. Jadi productivity loss ni lebih kalau 20 juta setahun, lebih kurang dalam 1.1 ke 2.2% daripada kita punya GDP. Hmm. Uh, itu satu kilang yang besar dari segi produktiviti dan juga uh, ia juga menyebabkan uh, carbon uh, emission. Yeah. Um satu pemandu uh, yang stuck dalam trafik. Um duduk dalam trafik idling, eh. dia tak bergerak, dia dia bumpa tu bumpa dia tak bergerak kan. Dalam setahun lebih kurang dalam um 1700 kg CO2 produce. Hmm. Uh, dan kalau kita duduk dalam Kuala Lumpur, kita berada dalam satu-satu keadaan Uh, kita akan rasa terlalu panas yeah. sebab gas tu dia terperangkap dalam bandar bandar ni banyak bangunan-bangunan tinggi so gas ni terperangkap dan bandar tu jadi urban heat island mm -hmm. uh, so ini adalah satu perkara yang mana kita sedang hadapi dan congestion charge ni dah lama dah dirancang semenjak uh, penubuhan SPED uh, kalau kita ingat yang telah di dibubarkan di, di mana sistem pengangkutan awam yang dilaburkan oleh kerajaan tu mencapai satu tahap matang kita kena stop membenarkan kenderaan masuk dalam bandar. Mm. Sebab kita sentiasa design bandar kita untuk kenderaan, aw, kenderaan um, persendirian, untuk kereta. Mm -hmm. We design our city for cars. Dan kita kena move away from there. Sebab kita nak city itu berfungsi. Dan untuk membenarkan city itu, bandar itu berfungsi dan pengangkutan awam digunakan oleh rakyat yang mana sekarang itu dalam keadaan 17% ke 25% sahaja yang menggunakan pengangkutan awam. Sasaran kita lebih kurang 40% modal mm. share. Dalam 10 orang, 4 orang akan naik pengangkutan awam darat. Namun orang akan memandu kenderaan. dan kita nak mencapai tahap yang lebih tinggi dan uh, congestion charge need to be in place mm. charge kesesakan need to be in place uh, bukan untuk me menghukum tapi untuk membenarkan mereka membuat pilihan. Okay. Mm ketiga okay, kalau kita benar-benar melihat charge kesesakan ini telah pun diimplementasikan di banyak negara <coughs> di seluruh ya. dunia tetapi hmm. aa, kaedahnya agak berbeza ya hmm. cara punya implementation tersebut tapi kalau kita melihat semula mungkin ada ramai yang aa, membidas idea ini mengatakan Tuan. bahawa okey accessibility kenapa digunakan kereta disebabkan accessibility ataupun rangkaian aa, untuk sampai di lokasi ke lokasi ini tidak begitu kondusif ataupun tidak begitu uh, diselaraskan. Di mana kalau contohlah seorang ini duduk Syaklam, mm -hmm. rumah dia di Syaklam yang bekerja mungkin di Taman Syemelin Ceras kiranya. Mm -hmm. Dan orang kata mengejar masa dengan yeah. waktu sesak dan sebagainya. Dan, kalau kita meletakkan charge Uh, ini adakah ia benar-benar boleh membantu? Kerana saya rasa, percaya bukan ramai yang malas naik uh, public transport kan? Tetapi accessibility tersebut mungkin agi boleh bagi um, kita sedikit pandangan tentang ini. Okay, I mean let's let's be honest lah. Hmm. Saya sendiri suka mandu sebab fleksibel. Hmm. Dia membenarkan Dasamalah. kita ada fleksibiliti. <laughs> yeah. Tapi kenapa saya suka fleksibiliti sebab maybe nature of kerja kita mem memerlukan kita untuk fleksibel. Hmm. Tapi dalam satu-satu keadaan um, kebanyakan uh, rakyat dia perlukan um, flexibility bila dia nak pergi ke transit point ke real station ataupun bus station atau dia balik daripada transit point. So hmm. kita sentiasa argument ada argument berkenaan dengan first mile last mile connectivity. Yang mana kalau daripada rumah nak ke train station ni saya nak naik apa? Kalau saya naik kereta sampai train station tak ada parking. Apa hmm. saya buat? Saya drive. Hmm. Jadi of course uh, kita faham ramai orang yang menolak idea uh, charge kesesakan. Uh, dan saya juga antara orang yang pada mulanya tidak begitu bersetuju kerana alasannya ialah kita kena ada sistem pengangkutan awam yang komprehensif. Yeah. Tapi bila? Yeah. Bila sistem pengangkutan awam komprehensif ini akan wujud? Mm. Dia tidak akan wujud sebab apa? Sistem pengangkutan awam kena sentiasa ditambah baik dari masa ke semasa. Yeah. Mm. Sekarang kita ada, um, uh, kerajaan sedang merancang untuk membina MRT 3. Ini dia punya circle line. Eh? Mm. Uh, dengan harapan dia akan ada, the, the entire sistem akan complete. Kita ada MRT 1, MRT 2. Dan kita ada MRT 3, it's a second line yang akan connect dengan semua major routes dalam Rail line. Okay. So, MRT 3 ni akan hanya boleh dibina pada tahun 2027 tak silap saya sebab sekarang dia tengah melalui fasa pengambilan tanah dan banyak isu-isu isu yang perlu diselesaikan. Congestion charge, per, per, perbincangan congestion charge, charge sesuaikan ni kena disusun dengan lebih baik. Kita tak boleh samakan dia macam tol hmm. sebab tol ni you bayar you bayar pada uh, pengurus tol atau pengkonsesi tol dan pengkonsesi tol ni akan ambil ini sebagai revenue hmm. sebab dia dah labur duit dia bina lebuh raya hmm. charge kesesakan perlu dibincangkan sebagai satu pelaburan masa depan hmm. Bandar collect charge kesesakan dan benda kena be transparent kepada pengguna jalan raya kenapa saya collect duit ni dan untuk apa saya gunakan duit ini hmm. dan kita perlu wujudkan satu alat untuk membenarkan rakyat boleh lihat um, aliran duit keluar masuk dalam dana caj kesesakan. Dan caj kesesakan ini perlu diberi mandat untuk menambah baik sistem pengangkutan awam dan yeah. okay. you you cannot use it okay, kita ambil duit ni bagi kat kerajaan yeah, kerajaan boleh buat apa-apa tak boleh lebih telus, hmm. eh? it must be specific hmm. yes. kalau tidak you takkan rasa yang ini adalah satu investment kepada pengguna Setuju. jalan raya hmm. Okay. tadi uh, salah seorang daripada visual tadi kata uh, dia tak setuju sebab kalau misalnya katalah dah ada charge kesesakan nak masuk kawasan tiga segi uh, emas tu kan di Kuala Lumpur nanti orang tak nak bayar tapi dia pergi alternatif jalan lain jalan lain pula yang sesak nanti ha ah. dia itu, uh. dia memang akan berlaku sebab begitu sebab hmm. bila kita um, membuat satu um, kata kita kita lock ada um, hmm. golden triangle untuk jadi satu kawasan charge kesesakan kalau kita ambil contoh New York New York dia buat sama juga dia buat di bandar Manhattan. Bandar Manhattan uh, pada bulan pertama. Dia buat pada dia buat pada Januari 5, hmm. 5 Januari January 2025 this year. Dalam sebulan dia kurang lebih kurang 1 sejuta kereta masuk ke Manhattan. Hmm. Tapi dia increase ridership pengangkutan awam. Uh, I think by 17% dan juga um, dia punya pejalan kaki yang masuk ke kawasan Manhattan pun meningkat. Speed di kawasan bandar New York City tu pun meningkat. Jadi hmm. memang kita dapat lihat bahawa akan ada orang mencari jalan alternatif. Hmm. Tetapi akan ada orang juga menggunakan shift, dia pakai pengangkutan awam darat. Hmm. Dan kat sini kunci dia. You nak buat kesesakan, dulu saya tak setuju untuk tunggu, dan cakap tunggu sampai sistem pengangkutan awam siap. Tapi saya rasa buat sekarang guna duit tu untuk tambah baik sistem pengangkutan awam darat dan pastikan pihak berkuasa tempatan di Lembah Kelang ni MPSJ, MBPJ, MBSA, Shah Alam, Kelang untuk tambah baik dia punya first mile last mile connectivity mm -hmm. untuk benarkan orang yang pergi ke train station tu kalau dia buat kereta boleh parking sekarang ni kereta nak parking di stesen Kelana Jaya LRT Masya Allah tak boleh nak parking no. di Taman Paramount tak boleh parking Taman Bahagia tak boleh parking jadi orang akan start yeah. bawa kereta dan kita yeah. yeah. nampak LDP sesak itu uh, kedua ketiga MRR2 dibina untuk menyuraikan kesesakan lalu lintas. Sekarang ini MRR2 jadi terlalu sesak yeah. di setiap pagi termasuk yeah. MRR1. Yeah. Sebab bila you bagi alternatif untuk menyurai, orang akan guna alternatif tu. Hmm. But now we can we have to stop building more routes. Hmm. Kita kena me memberi insentif untuk orang menaiki pengangkutan awam dan insentif ni hanya bukan dari segi duit tapi memberi keyakinan bahawa kalau saya naik bas saya pasti bas saya akan sampai. Hmm. Kalau saya naik train saya pasti saya boleh parking kereta saya dan saya akan beli naik train. Nah, ya. Dan um, kepercayaan kepada sistem pengangkutan awam itu perlu dibina lah dan dibentuk. Nah, saya percaya kepercayaan itu juga perlu ditunjuk di, di, di bagaimana yes. kaedahnya akan dilakukan. Kita ada pertanyaan di sini ataupun satu komen daripada Nurin Adam uh, pengangkutan awam teruk. agak Centur, tempat pejalan kaki dah sempit, malah ada yang tidak ada. pun ada yang dah tak hmm. selamat berbeza dengan zaman tahun 19 dulu. Boleh pergi ke mana-mana hanya jalan kaki sahaja macam tak percaya kan? Tapi kebenaran. Uh, ini yang menjadi kerisauan ramai sebenarnya. Dan kalau kita melihat uh, implikasi charge ini diletakkan ya Cik Agil. Uh, bagaimana uh, dengan pendapat seperti ini dengan Tiada kepercayaan terhadap pengaturan awam tapi wang telah pun mungkin uh, mula di, di, diambil ya, hmm. untuk mengawal kesesakan itu. Uh, adakah kita memerlukan satu kaedah lain untuk mengawal. Contohnya di negara Korea ni cara pendekatan ni berbeza hmm. di Amerika Syarikat lain. Hmm. Di Malaysia Cik Agim melihat apa sepatutnya menjadi kaedah kita menerapkan uh, charge kesesakan ini? Uh, saya rasa dari aspek pengimplementasian peng charge kesesakan kita perlu lakukan mungkin kita pilot buat buat pilot test. Hmm. kita kena buat uh, sandbox eh uh, maksudnya kita jangan buat entirely dalam kawasan CBD Kuala Lumpur kita fokus pada kawasan-kawasan yang terlalu sesak contohnya kawasan Bukit Bintang hmm. ataupun kawasan Mid Valley hmm. uh, ataupun kawasan Jalan Tunku Abdul Rahman for example hmm. uh, untuk test kita kena tengok uh, ada tak behavioural change ada tak um, penambahbaikan dari segi laluan trafik yeah. dan bila you buat charge kesesakan uh, you can tak boleh melihat charge kesesakan sebagai satu-satunya komponen untuk menyuraikan kesesakan. You kena melihat secara keseluruhan. Dari segi mewujudkan rangkaian laluan pejalan kaki. Saya setuju dengan komen sebab Tuju? hari ni kita nak jalan di Kuala Lumpur, nak lintas jalan pun eh takut. Sangat takut. Sebab kita tak ada rangkaian laluan pejalan kaki dan laluan pejalan kaki kita dihuni oleh motor-motor yang duduk parking atas jalan, yeah. atas jalan pejalan kaki yeah. uh, dan orang-orang meniaga dan sebagainya. Jadi kita kena ada rangkaian laluan pejalan kaki. And it must be properly planned and gazetted yeah. by local authority. Tak kisahlah yes. di PKL ke, di Subang Jaya ke, di Petang Jaya ke. Itu satu. Keduanya ialah, we must protect our bus. We have thousands of bus hmm. tapi kita tak boleh melindungi bus kita dan kita paksa bus kita menggunakan laluan trafik yang sama. Kalau trafik sesak, bus juga akan tersekat dalam kesesakan. Hmm. Jadi orang yang tunggu bus di depan tu akan tunggulah sampai bila bus dia nak sampai. So punctuality dan kepercayaan itu tak ada dan bila kita nak buat laluan bas contohnya kita tak boleh buat laluan bas dengan laluan trafik yang sama the traffic flow need to be changed the entire traffic flow need to be redesigned right. so banyak benda yang nak kena buat ya. dan benda ni you tak boleh tengok charge kesesakan yeah. saja you have to look into the entire ecosystem bila Sheikh Aqil ber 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 bercakap berkenaan ni saya nampak macam ni satu benda yang kita nak buat ni tapi sebenarnya banyak Jadi, banyak benda nak buat dia bukan simple you buat saja ada banyak benda nak buat Okey. Uh, ini ada soalan di Facebook dia kata Assalamualaikum HI. Macam mana kalau e-hailing yang bawa penumpang merata bandar? <laughs> uh, gelak <laughs> dulu baru satu jawab. satu <laughs> <laughs> per Satu persatu. Ah uh, e ini okay. macam mana? So bila laluan uh, charge kesesakan di, di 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 implementasikan di Kuala Lumpur, hmm. kita kena juga melihat kepada uh, keperluan untuk memberi uh, pengecualian. Hmm. Uh, contohnya macam bas dah tentulah tak bayar-bayar charge kesesakan. E-hailing juga saya rasa di, perlu diberikan ke, pengecualian untuk uh, membayar charge kesesakan sebab dia berfungsi sebagai first mile, last mile connectivity. Dia hmm. membawa penumpang uh, dan uh, sentiasa, maksudnya you, you do a car sharing, you yeah. berkongsi kenderaan. Uh, dan juga kepada essential services, uh, macam um, ambulance, um, yeah. polis, ataupun mungkin pekerja bandar dan sebagainya. Benda-benda uh, macam ni uh, dia kena ada um, polisi yang jelas. Hmm. Siapa yang kena bayar, siapa yang tak perlu kena bayar. Dan juga akan ada soalan macam ni kepada motosiklis. Hmm. Oh, motosikal kena bayar tak? Saya boleh lalu tak? Saya boleh masuk tak? Hmm. So, kalau saya masuk, perlukah saya bayar penuh atau saya bayar sikit? Jadi, hmm. so, dia akan banyak argument untuk menggagalkan rancangan ataupun polisi ini. Jadi, yang penting ialah bila nak buat polisi charge kesesakan, mesti engage dulu. Kita hmm. buat pilot and then kita engage. Buat banyak perbincangan focus group-focus group untuk pastikan polisi yang nak dibuat itu akan cover every angle Hai. of pengguna. Hmm. Hmm. Itu adalah angle apa? pendekatan policy maker hmm. ataupun uh, pihak berkuasa tempatan dan sebagainya tapi bagi kita hmm. akhirnya sikit-sikit saja oh. lagi kan hmm. kita sebagai pengguna jalan raya dan sebagainya apakah langkah yang sepatutnya kita lakukan dari sekarang supaya kita berseje uh, untuk menerima charge kesesakan ini I think um, kita memang benda ni adalah boleh dilihat sebagai satu beban tapi kita juga melihat sebagai satu tanggungjawab untuk melabur dalam pembangunan dan penambahbaikan sistem pengangkutan awam bandar dan sistem pengangkutan awam ah, pengangkutan bandar di masa depan. Jadi uh, pada mereka yang tidak bersetuju saya rasa um, I know memang susah untuk kita terima tapi beri peluang kepada kerajaan tempatan untuk memberikan cadangan polisi supaya hmm. mereka boleh tambah baik hmm. uh, dan hmm. menerangkan perancangan apa yang mereka nak buat. Dan okay. kena ada kerjasama dari segi uh, daripada kerajaan dan juga penduduk di kawasan Kuala Lumpur. Baik. Hmm. Okey. Hmm banyak lagi soalan nak jawab eh ada yes. ya. banyak lagi jawab. <laughs> <laughs> tapi tak apa masa masa Menceng kita dah hui. di di hujung uh, segmen ini cuma kasih banyak, -banyak. cik so, Wan so. Agi Wan Hasan pengasas My Mobila Television sebenarnya membuka mata juga kita pun fikir juga kan uh, bagaimana adakah bila tengok satu nak buat kena banyak ni nak kena seimbang ni ekosistem tu kena kuat tu hmm. uh, tak apa uh, seperti mana dikatakan beri peluang terlebih dahulu ah uh, okey